Gimana tuh? Flek. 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 Sit. Flick. Udah comel, comel pula. Udah comot. Jangan. Ih, geram nih. Buat kerja ke? Ayah Mi buat kerja ke? Flip. Sit. Good cat. Good cat. Gagangnya. Gagangnya. Samsingnya. Ikut panggil siapa ni? Meriang. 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 Samsingnya. Hap. No. No. Kaki. No, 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 no. Meriang. Sini. Ambil samsingnya. Mulai dong. Say sorry. Say sorry. Okay.